Assalamualaikum YouTubers. Hai, apa khabar? Selamat petang. Okey. Hari ni aku nak tunjuk sikit korang. Ini antara keperluan yang korang perlu untuk motovlog. Dan hari ni aku nak bandingkan SD card yang murah dengan SD card yang mahal dan kepentingan dia kepada action cam korang. Okey. Macam korang tahu, aku gunakan action cam iaitulah SJ Seed Legend. Okay, SJ Seed Legend. Okay, SJ Seed Legend ni aku guna untuk motovlogging aku ataupun car vlog ke apa semua aku guna lah. Okay, jadi SJ Seed Legend ni aku guna memory card yang aku guna adalah Class 10 sebelum ni. Dan masalah yang aku hadapi bila menggunakan Class 10 ni, ya, memory card Class 10 ni, okay, memory card ni, masalah yang aku hadapi ialah memory card ni dia akan jadi error. Dan setiap kali aku format pun masalah yang sama tetap kerap akan berlaku. Jadi apakah dia punya solusi dia? Jadi solusi dia ialah belilah memory card yang mahal sedikit. Iaitulah, kalau katakan sebelum ni kita guna memory card Class 10 lah ni kan, Class 10 kan. Korang kena beli yang power sikit. Itulah Extreme. Aku beli yang SanDisk. Macam aku video sebelum ni, memang aku kata yang semalam aku rakam ada separuh tu dia jadi error kan. Bila error, bukan main aku cakap pun lama rupanya tak rakam kan. Bila tak rakam tu habis lah. Jadi inilah solusi dia, beli lah ni Extreme, iaitu aku belinya 32GB. Speed dia sehingga 100 MB megabyte per second dan 667 kali, maknanya kepatasan dia 667 kali. Dan warranty ni biasalah, korang semua tahu kan, warranty dia seumur hidup. Jadi harga dia dalam RM80. RM80 aku beli di PC Depot lah, di Penang. Okey, ini contoh lah memory card yang lama lah. Memory card yang lama, sebenarnya memory card lama aku 64GB. Yang ni kertas mana aku jumpa 30, tapi Kingston juga. Okay, ni Class 10, nampak tu, dia tulis Class 10. Okey, Class 10 ni bukan tak bagus. Bagus untuk smartphone. Kerana ya, sebab kita video smartphone kita tak rakam dalam 60 ni kan, 60 frame per second tu. Untuk 60 frame per second dan juga untuk buat slow motion dalam video-video, elok yang ni lah. Ni. Jadi beli yang mahal sikit tak apa, tapi kualitinya sentiasa ada dalam kamera anda. Wah. Okey, betul lah tu. Okey, itu selesai dah satu tu. Okey, yang kedua aku beli pula apa mendatang ni. Ini ialah waterproof case. Nampak tu? Waterproof case. Okey, waterproof case ni kenapa aku beli? Sebenarnya dah ada. Kalau korang beli kamera, action kamera, sebenarnya dia akan bagi siap. Kalau beli GoPro ke apa ke, dia bagi siap dah. Dia letak kamera dalam ni, dia bagi siap. Kenapa aku beli lagi? Sebab aku biasa jatuh. Jatuh. Nampak hilang. Kalau korang perasan ya, nampak perbezaan dia. Satu ada bingkai. Aku kena buka lah baru lagi nampak. Okey. Nampak. Satu ada ni, satu tak ada. Habis. Jadi yang ni memang fully waterproof. Yang ni memang tak waterproof lah. Tapi aku dah cuba, okey je. Tapi ada sebabkan aku terfikir satu benda, iaitulah aku tak mau guna lagi skeleton case ni. Sebab ya, skeleton case ni untuk indoor yang korang boleh guna dalam kereta ataupun korang nak ambil dalam rumah je. Keburukan indoor ni, skeleton ni, nampak dia tak cover lens dia face open lah. Kalau kau naik motor tu ataupun ni, takut batu ke habuk follow belakang lori kan, pom, kena pecah. Tak mau benda tu berlaku. Okay, kita alamak boleh buat keluar. Mantap lah. Okay, tak mau benda tu berlaku, kita nak ada cover screen depan ni yang boleh melindungi kita punya lens tu. Dan sebab itu untuk penggunaan mikrofon tak boleh. Mana kau boleh cucuk, nampak? Tak boleh cucuk kan?
Jadi oleh sebab tak boleh cucuk, maka kenalah tebuk. Nampak? Tebuk ni korang boleh gunalah mesin apa ni, drill ke kan. Drill ke apa, tebuk tebuk dalam 2 lubang atau 1 lubang dengan drill. Guna dengan kelajuan yang perlahan takut tertebuk tangan pula. Cerah masa depan Okey. Okey, bila dah tebuk tu, korang buang semua habuk-habuk tu dan korang boleh guna macam screwdriver yang panas-panas tu, korang layar sikit, bagi kat api-api je. Bagi dia smooth sikit tepi ni. Okey, bila dah smooth sini, korang nampak macam mana aku boleh buat dan nampak petak comel ni kan. Okey. Petak comel ni aku gunakan gam lilin. Aku tunjuk Okey, aku gunakan gam lilin. Sebab apa aku guna gam lilin? Sebab apabila aku guna gam lilin, tengok aku masukkan aku punya mic Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nampak? Bila aku nak masuk guna gam lilin, so dia punya tepi dia ni, tepi-tepi dia ni dilindungi dari kemasukan air. Jadi dia taklah waterproof, cuma dia splash proof ataupun splash proof ni macam pericikan air tu dia terjamin lah. Nak rendam dengan air ni memang pakai dak memang masuk air Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, yang terakhir, benda yang paling penting korang perlukan ini Okey, mic. Okey, video sebelum ni aku dah beritahu korang yang video yang aku buat dead cat tu. Inilah dia dead cat tu. Benda ni sebenarnya kitchen tau. Kitchen yang ada mata-mata tu, korang belilah di kedai-kedai kitchen orang perempuan tu. Cari tapi cari warna hitam cari warna pink. Nampak sangat pula Okey, cari warna hitam, korang potong dan korang dapat lah macam ni kan, korang dia punya kapas dalam tu. Okey, jadi sini nampak. So benda ni, ini mic. Video yang kalau guna macam ni memang angin. Dia tujuan dia ni untuk bagi kurangkan bunyi angin. Dia tak bagi hilang terus. Dia akan kurangkan maybe dalam 50%, 40% angin tu. So bunyi wind noise tu dapat dikurangkan lah sedikit. Okey, dah balut ni macam balut lepak pisang macam tu. Okey, ikatkan dengan apa-apa yang kau boleh guna, getah ke. So tapi aku suka guna ini Ini yang dawai punya kot. Dawai punya yang ikat dekat wire-wire. Sebab apa? Dia boleh buka balik senang. Dan kau boleh pulas lipat macam tu je. So terus jadi. Terus boleh guna. Okey, itu yang satu lagi. Yang terakhir, benda yang paling penting, korang guna transfer kabel. Okey, ini benda dia. Data transfer kabel. Entah aku guna mikrofon, aku guna smartphone. Majoriti video-video yang video yang di edit aku gunakan smartphone. Bila smartphone, yang ni yang kena penting. Yang ni boleh beli di kedai RM2. Elok kedai RM2. Aku ingat kedai RM2 tu cikai. Okey. Nampak tu, kad reader. Kad reader ni beli kedai RM2 je. Boleh je guna, tak ada masalah. Tak pernah sangkut pun. Okey, cara dia guna ni Ini dia punya slot adapter dia. Korang masukkan kat sini. Mana terbalik. Okey, masuk kat sini. Okey. Ini memori card, micro SD card tu. Okey, micro SD card ni korang masukkan di sini. Slot di sini. Dan aku punya smartphone ni yang aku tengah rekod sekarang ni jadi aku guna type C. Korang boleh cari USB on the go yang sesuai dengan smartphone korang. Cucuk. Boleh transfer, settle. Boleh transfer di mana-mana walaupun di kekalutan. Okey, sekian. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe video saya, terutamanya yang baru tengok video ni. Boleh subscribe dan like dan share. Okey. Sekian. Assalamualaikum. Selamat tinggal.